أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله تنده بمبان حاضرين حضرات yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa kabar anda semua? Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala diberi lagi kesempatan buat kita untuk bersama pada pagi ini meneruskan pengajian kita untuk moh ngaji musim yang kelima. Dan alhamdulillah untuk pagi ini kita bersiaran langsung untuk episod yang ke-126. Jadi selamat datang kepada sahabat-sahabat yang baru hadir, yang sentiasa mengimarahkan kita punya pengajian pada pagi ini, yang sentiasa memberi support kepada kami. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak diucapkan. Dan seterusnya kepada sahabat-sahabat yang baru hadir, yang baru masuk ataupun yang dah lama masuk ni, saya nak minta jasa baik anda semua untuk bantu saya dahulu. Kita sama-sama sharekan live pada pagi ini. Pastikan anda dah tekan butang share, tuan-tuan dan puan. Kepada yang sudah share, alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh pada sahabat yang memberi salam. Ada yang tanya tak ada lagu ke? Tadi tak ada lagu eh? Tadi ada keluar lagu tak, tuan-tuan dan puan? Tadi rasa macam ada pasang lagu. Tadi sebelum saya mula ni ada lagu tak sebelum ni? Takut jam ke apa kan? Kalau ikutkan ada sebenarnya. Ada? Oh ada. Okay. Baik, alhamdulillah. Terima kasih respon. Jadi insyaAllah untuk pagi ni kita akan sambung lagi bacaan kita bermula muka surat 56 muka surat 56, dan kita akan berhenti pada muka surat 60 insyaAllah. Surah Ali Imran. Tuan-puan boleh bersedia dengan Quran masing-masing. Siapa ada Quran boleh buka. Kalau tak ada tak apa, jangan risau. Sebentar lagi saya akan sharekan paparan ayat ayat Al-Quran yang kita akan baca hari ini insyaAllah. Ada ustaz budak tu? Oh iya ke? Okey baik. Mungkin lambat masuk lah kot. Kan? Baik, jadi tuan-tuan dan puan, bagi memberkati pertemuan kita pada pagi ini, sama-sama kita dahulukan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Tapi sebelum tu kejap, saya nak tanya tuan-puan. Tuan-puan dengar suara saya okey tak? Jelas ke? Sebab saya tengok line mikrofon saya ni dia macam alo-alo test. Cubaan suara 1, 2, 3. Jelas eh? Okay. Oh. Maknanya kat saya ni je lah. Dia macam dia tak ada signal lah. Pelik juga. Okay, tak apalah. Kalau tuan-puan kata jelas, maknanya okey lah tu. Baik, jadi kita mulakan pertemuan kita. Dan sebelum tu, jangan lupa betulkan niat tuan-puan. Kita sama-sama tajdid niat kita, perbaharui niat. Pastikan semuanya kerana Allah SWT. Dan kita sedekahkan juga pahala bacaan kita pagi ini kepada junjungan besar baginda Nabi Muhammad SAW. Buat ahli keluarga, para sahabat dan tabi'in. Dan seterusnya kepada yang kita hajatkan insyaAllah. Okey baik, kita mulakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin,
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا رب. Baik, seterusnya kita sama-sama beristighfar tuan-puan. Sama-sama kita rendahkan hati untuk memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mulakan sama-sama ya, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah Rabbal Baraya. أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا عملا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا عملا مقبولا ووافقني عملا صالحا عمالا مقبولا. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Baiklah tuan-puan, kita teruskan untuk bacaan kita. Saya harap anda semua sudah bersedia. Kita akan sambung muka surat 56 surah Ali Imran. Bermula ayat 46 di sini, wa yukallimun nasa fil mahdi fil mahdi wa kahla. Permulaan ayat dia insyaAllah. Baik, jadi saya mohon untuk anda bantu semakkan juga bacaan saya. Kalau ada apa-apa ralat, boleh tegur di ruangan komen lah. Kita akan perbaiki bersama insyaAllah. Baik tuan-puan, kita mulakan bacaan kita pagi ini dalam keadaan yang tenang, insyaAllah. Kita mulakan. Satu, dua, mula. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ قَالَتْ رَبِّ أَنَّا يَكُونُ لِي وَلَدٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ
قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Kita teruskan muka surat 57. A'udzubillahi minasyaitanir Rabbana amanna bima واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Teruskan bacaan muka surat 58. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء
تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها lagi. Ha antum haulai hajajtum fima lakum bihi ilmun. Oh, panjang. Itulah sekali lagi tuan-tuan, kita berhenti pada fima lakum bi. Berhenti kat sini. هَا أَنْتُمْ هَا أُولَاءِ حَاجَجْتُمْ فِي مَا لَكُمْ بِهِ فِي مَا لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ فَلِمَ تُحَاجُّونَ فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل
أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. Kita teruskan muka surat 59. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن منه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا
وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Kita teruskan bacaan terakhir muka surat 60. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Wa inna minhum lafariqan yalwuna alsinatahum bilkitabi litahsabuhu minal kitab لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ مَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُؤْتِيَهُ اللَّهُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ ثُمَّ يَقُولَ للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Baik, selesai bacaan kita sehingga muka surat 60, tuan-tuan dan puan. Dan kita akan teruskan lagi untuk sesi bedah. Dan untuk kita punya bedah ayat hari ini pada muka surat 123 surah Al-Maidah, ya. Muka surat 123 surah Al-Maidah ayat 94. Boleh. Jadi jom sama-sama kita ulang kaji balik. Kita bedah hukum-hukum tajwid yang ada pada ayat 94 ini, insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين. Baik, untuk ya di sini asalnya mad asli, tapi disebabkan berjumpa hamzah maka berlaku hukum mad jaiz munfasil. MJM, mad jaiz munfasil, dibaca dengan kadar 4 atau 5 harakat. Ya ayyu, kemudian ya bersabdu di sini beri sedikit penekanan bagi menampakkan unsur tasydid pada ya tu. Baik, untuk yang mad jaiz munfasil ni tadi boleh juga kita tambah satu perkataan lagi di belakang tu, iaitu hukmi. Mad jaiz munfasil hukmi, ya. Yang mana kita faham dari sudut hukum dia memang mad jaiz, cuma dari sudut bacaan tu dia sedikit berbezalah daripada kaedah utama untuk mad jaiz ni, yang mana kita tak boleh berhenti di sini. Ya, kita tak boleh berhenti di sini. Kita kena teruskan bacaan. Ya ayyu. Maknanya kena teruslah. Tak boleh berhenti pada ya tu dua harakat. Ya, ya ayyuhalladhi. Baik, untuk halladhi ni di sini berlaku iltiqa' sakinain. Huruf mad sukun, mad yang sebagai, yang berfungsi sebagai huruf mati. Sorry, dia huruf mati berfungsi sebagai mat. Itu buat betul kan? Dia huruf mati. So, dia jumpa pula dengan huruf lam yang mati. Kat sini kita tak nampak lah. Kita akan nampak lam mati ni kalau kita pecahkan dia kan. Ada satu lam hidup. Ada satu lam mati. Ada satu lam hidup. Okay. Jadi, kat sinilah yang kita kata lam mati. So, huruf alif mati jumpa lam mati disebut iltiqa' sakinain, iaitu pertemuan dua sukun. Jadi, sukun jumpa sukun tak boleh baca, dan di sini kita perlu gugurkanlah, okay, sukun yang pertama. Sebab tu kita baca ya ayyuhalladhi, teruskan saja, masuk terus. Baik, untuk zi pula di sini mad asli dua harakat, keluarkan sedikit hujung lidah, okay. Untuk zal tu, kemudian zina'a mad badal. Di sini kadar harakat sama macam asli lah. Dua harakat, cuma nama hukum tu beza. Amanu, hamzah yang dibaca dua harakat dan kedudukannya berada di awal kalimah. Dinamakan mad badal. Amanu, nu di sini mad asli dua harakat. Kemudian huruf ziyadah kita abaikan saja, ada pada tulisan, tiada pada bacaan. Layabluan, layablu. Okey, ba yang sukun di sini terdapat sifat qalqalah sughra.
Okay, kita layan je bunyinya. Amanu la yablu la yabluan la yabluan. Wajibul ghunnah nun bersabdu. Kemudian kumullah la yabluwannakumullahu. Baik, kalimah Allah ni kita kena tebalkan dia sebab sebelumnya baris depan kan kat sini. Kumullahu. Ha baris depan hu, ba baris bawah bi syai di sini. Ya sukun sebelumnya baris atas, di sini terdapat bacaan lin. Sifat lin eh. Bi syai, bi syai, syai kat situ. Andai kata kita nak waqaf bi syai kan, kalau kita nak berhenti maka jadilah mad lin kat situ. Ha, kalau tak berhenti tak jadi lagi mad. Ha, mad lin ni akan wujud kalau kita membuat pilihan untuk berhenti sahaja. Itu pun kena tengoklah. Pastikan dia cukup syarat. Ya. La yabluwannakumullahu bi syai'im. Tanwin jumpa mim. Im, apa hukumnya? Idgham bi ghunnah kamil. Bi syai'im, dengung sempurna tuan-puan. Im minassa. Okey, nun pada atas na, kemudian terus je idgham masuk pada sad ni, alif lam syamsiah. ALS, alif lam syamsiah. Kemudian waktu kita nak masuk tu pastikan dah tebal. Minassa, minassa, minassaidi, minassaidi, minassaidi. Angkat pangkal lidah kita untuk dapatkan unsur tebal tu, sifat tebal tu, nak dapatkan tebal tu. Dan pantangan jangan muncung lah. Okay. Minof, minof. Ha, jangan mun, jangan muncung. Minassa, minassa, minassaidi tanaluhu. Boleh? Baik, untuk sai ni pun sama macam tadi. Kat atas kita dah jumpa dah bacaan lin. Okay, dan sat ni tadi seperti yang saya sebut, ianya perlu ditebalkan. Minal saidi ta na di ta na. Itu. Na ma'asli dua harakat. Lu hu ta na lu hu. Kat sini tuan-puan, hukum ma'silah tawilah. Ya, yang mana kalau kita sambung barulah berlaku mad di sini. Kalau kita sambung tanaluhu aidi. Tapi kalau kita nak berhenti tanaluh, kita hanya matikan terus pada ha tanpa mad. Matikan pada ha tanpa mad. Tanaluhu aidikum. Boleh? Aidi untuk hukum tadi dah selesai, ma'silah tawilah. Kemudian ai, ya sukun sebelumnya baris atas, bacaan lin. Aidi, mad asli. Kum, mim mati jumpa waw, izhar syafawi. Jelaskan makhraj dan sifat mim. Aidi kum warima. Wa muncung, ri biasa nipis ya, ra baris bawah nipis. Warima, ma ma asli dua harakat. Hu, habdas tengah kerongkong sempitkan. Hu, ku, huruf kaf pun sama, jangan tebal. Hu, ku, nah, nanti jadi kaf pula. Hu, ku, ni ringan je. Hu, kum, li, mim mati jumpa lam, izhar syafawi. Sekali lagi, jelaskan makhraj dan sifat mim. Warima, hu, kum, li, ya'lama. Li, ya, ain mati. Li, ya. Untuk ain ni kena sempitkan bahagian tengah kerongkong kita ni. Bahagian injap suara ni. Kena sempitkan. Li, ya, lama. Li, ya, lama Allahu. Li, ya, lama Allahu. Baik, kalimah Allah kena tebalkan. Sebab apa sebelumnya baris atas pada mim tu. Liya'lama Allah. Ma tu relax, jangan tebal. Lamo, dia bukan lamo. Lamo Allah, lamo. Bila sebut ma tu nanti terbuncung terus ya. Lamo, dia lama, ma, M-A ma.
ليعلم الله من. Okay, boleh? Baik, kita sambung. Hu satu harakat. Mai. Mi pada atas. Nun mati jumpa ya. Ma. Mai. Idgham bi gunnah. Ya, masukkan nun ke dalam ya. Mai. Ya kha. Ya khafuhu. Kha ma asli dua harakat. Lepas tu kena tebal. Angkat pangkal lidah eh. Man yakhafuhu fuhu. Okey, kat sini ha bari depan muncunglah, fa bari depan memuncung, cuma kat sini kena panjangkan maksilah qasirah, dua harakat je. Man yakhafuhu bil ba bari bawah, kemudian kat sini alif lam qamariyah bil gha, bil gha. Okay, bilgha gitu. Alright, so apa dia? Oh, ada soalan eh? Yang mana naqis? Ha, idgham naqis yang ni tadi. Man yakha ni. Man yakhafuhu. Ini idgham naqis. Idgham bi gunnah naqis. Kalau yang tadi pun ada juga kan. Mana dia? Bishai'im tu. Tadi kat sini. Bishai'im. Ini idgham bi gunnah kamil. So ada dua lah. Ada kamil, ada naqis. Boleh eh? Yang bertanya tadi. Okay, kita sambung semula. Bil tadi alif lam qamariyah, kemudian ghain kita kena tebalkan. Nak tebalkan macam mana? Angkat pangkal, pangkal lidah kan. Bil ghai, kemudian ya sukun sebelum baris atas, ada bacaan lin kat sini. Dan memandangkan kat sini ada simbol apa? Simbol waqaf, waqaf jaiz. Jadi kita nak berhentilah selalunya. Kita akan buat pilihan untuk berhenti. So bila kita berhenti, berlakulah mad lin. Kan? Kadar dia 2, 4 ataupun 6. Man yakhafuhu bil ghaib. Gitu. Bila kita waqaf pada ba ni, dia ada qalqalah kubra. Kan? Kita kena datangkanlah sifat lantunan tu. Sebab kita waqaf ataupun berhenti pada ba. Bil ghaib. Gitu. Okay, dapat kau ya. Seterusnya fa ma ni. Fa ma ni. Semua ni satu harakat, cuma nun ni kena standby teruslah untuk matikan ain. Fa ma ni tada. Fa ma ni tada. Huruf ain sempit kan. Ya. Bunyinya akan kita kata bunyinya menyempit ataupun bunyi yang mengetat, bunyi ketat. Famani'ta. Famani'tada. Famani'tada. Da ma asli dua harakat. Famani'tada ba'da. Sekali lagi ain gitu juga. Ba'daza. Ba'daza. Zal ni hujung lidah keluarkan sikit dari atas eh. Za. Ba'da dhalika fala. Lika fala. Itu satu-satu-satu. Okay, satu harakat je. Boleh. Dhalika falahu. Hu di sini maksilah qasirah. Sama macam yang kat atas tadi. Falahu. Adha. Huruf ain sempit. Adha. Falahu azabun. Azabun. Okay, bun ni kita tengok tanwin jumpa apa? Hamzah kan? Ada hukum kat sini iaitu izhar halqi. Izhar hal halqi. Jadi kita kena izhar. Izhar ni maksudnya jelas. Azabun. Jelaskan bunyi tanwin tu. Bunyi tanwin tu azabun.
jelaskan makhraj dan sifat pada tanwin ini, ataupun sebenarnya pada nun lah kalau kita pecahkan ya. Azabun alim. Satu harakat je. Kita pastikan bunyinya datang daripada ni, pangkal. Pangkal kerongkong kita. Azabun li. Li tu kita tengok asalnya dua harakat lah, tapi sebabkan waqaf maka dia jadi 2, 4 ataupun 6 dengan hukum mad arid lisukun. Falahu azabun alim. Itu. Alhamdulillah. Puan Nora, idgham kamil, makhraj dan sifat pada nun lenyap. Idgham naqis, makhraj pada nun lenyap tapi sifat pada nun kekal. Betul. Benar tu, Puan Nora Aisyah. Boleh eh? Sifat dengung dia lah. Paling ketara sekali sifat dengung dia tu. Okey, baik, jelas semua sahabat-sahabat dan tuan-tuan puan. Boleh ya? Okey, kalau semua clear kita baca dulu sama-sama insya-Allah ayat yang kita bedah ni tadi, ayat 94 ya. Okay, ready? 1, 2, mula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله تعمل semula من الصيد 1, 2 mula. من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم صدق الله العظيم الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله selesai tuan buat ya. Untuk kita punya apa, sesi bedah tajwid. Alhamdulillah, semoga perkongsian ringkas ini bermanfaat buat anda semua. Dan insyaAllah dengan adanya kita kata aktiviti seperti ini, tuan-puan rasa orang tak apa, berbaloi lah kan bila tuan-puan ikuti kelas-kelas tajwid selama ni. Jadi kat sini boleh jadikan platform untuk tuan-puan ataupun ruang untuk ulang kaji kan. Jadi alhamdulillah, terima kasih. Dan kalau ikutkan kita ada beratus-ratus lagi muka surat tuan-puan yang kita belum bedah kan. Jadi bayangkanlah kalau siapa yang ikut sesi bedah tajwid ni, kita dah bedah daripada muka surat pertama lagi. Okay, tanpa kita abaikan satu pun. Saya boleh kata gitulah. Mungkin ada satu dua yang kita terlepaskan, wallahualam, yang saya tak perasan ke apa, tapi saya boleh katakan konsep kita punya bedah ni memang kita bedah setiap setiap huruf ataupun setiap hukum yang wujud pada bacaan. Jadi buat masa ni 123 buku surat dah kita selesai bedah ya. Jadi dalam orang kata apa, kita kata berapa dalam Quran ada 400 kan, 400 buku surat, 400 sorry 400 600 eh 604. Jadi boleh bayangkanlah kalau dah takat 100 lebih ni pun, saya yakin tuan-puan dah perolehi macam-macam juga. Saya rasa maksudnya banyak benda input yang tuan-puan dapat
Dan cuba bayangkanlah kalau kita berjaya habiskan satu Quran ni. Saya pun tak tahu, tak ada pengalaman lagi, tak pernah lagi. Ini adalah aktiviti yang kita lalui bersama kan, daripada awal. Dan insyaAllah ada rezeki panjang umur kita sampai habis Quran lah kita nak buat ni, insyaAllah eh. Dia doakan semoga Izzy ngaji ni terus kekal teguh berdiri untuk menyebarkan ilmu Quran ini, insyaAllah. Baik, so saya tutup dahulu untuk yang ini. Dan sebelum saya tamatkan tuan-puan live pagi ni, saya nak share dulu lah kepada anda untuk kita punya program pada minggu ini, insyaAllah. Jadi yang pertama saya nak maklumkan untuk esok, insyaAllah slot ataupun pengisian sebelah pagi akan berlangsung seperti biasa. Cuma Moh Ngaji esok tidak ada eh. Moh Ngaji untuk hari Khamis esok 6 Julai tidak ada. Sebab esok saya cuti kerana ada urusan di luar. Dan akan digantikan dengan satu slot khas lah buat anda semua, insyaAllah, bersama dengan Encik Irfan. Dan untuk slot ini kita akan buat melalui Zoom, insyaAllah. Okay, kita akan buat melalui Zoom. Waktu tuan-puan boleh tengok kat sini, kita akan mula jam 9 pagi insyaAllah esok 6 Julai. Jadi esok tuan-puan Moh Ngaji tak ada, tuan-puan boleh masuk Zoom secara percuma untuk program inilah, memahami Alhamdulillah. Boleh? Clear eh? Untuk halaqah nanti saya maklumkan untuk penukaran waktu tu. Alright? Baik, jadi untuk esok jelas eh tuan-tuan dan puan. Boleh. Clear kan semua? Jadi esok tak ada. Jumaat nanti insya-Allah ada baliklah macam biasa kan. Jadi untuk slot esok kalau ikutkan untuk pagi bersama dengan Cik Ifan, yang ni lah slot yang ni. Kemudian kejap saya nak tunjuk satu lagi. Oh tak adalah. Okay, tak apalah. Itu nanti yang kemudian tu nanti Encik Ifan akan ceritalah kot, insyaAllah eh. So esok punya program ini sahaja dulu buat masa ni, sebelah pagi. Nanti malam, malam esok pun tak silap saya ada juga. Okay, nanti kita akan inform eh, insyaAllah. Okay. Untuk hari Jumaat, Moh Ngaji kita akan berjalan seperti biasa, insyaAllah. So, itu sahaja tuan-tuan dan puan. Tak ada apa ke dah kot ya. Jadi, jom kita tangguhkan dahulu pertemuan kita pagi ini dengan doa tilawah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil-Quran. واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. الله رحمتي كامي dengan Al-Quran. Jadikan ia pimpinan cahaya, petunjuk dan rahmat.
Allah ingatkan kami apa yang terlupa, ajarkanlah yang tak diketahui, rezekikan kami membacanya siang dan malam, sepanjang siang dan malam. Jadikan ia hujjah kami, ya Rabbal Alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Okey, tuan-tuan dan puan, selesai sudah bacaan kita ni untuk doa penutup. Berkenaan dengan yang tadi ni, saya lupa pula ya. Untuk yang nak join program ni esok, so anda perlu tekan link yang disediakanlah. Betul Cik Elmi kita? Tuan-puan perlu tekan link yang tersedia. Sebab tuan-puan mesti tertanya-tanya kan, macam mana nak join Zoom ni esok. Jadi tuan-puan boleh tekan link untuk join kita punya slot ini pada esok hari. Dah tekan lah, ada link tu kat ruangan komen tu. Cuba tengok. Okay. Boleh tak? Ada jumpa link? Jadi untuk program esok, okay, saya dah dapat dah. Apa nama? Okay, jadi macam ni tuan-puan. Untuk esok, saya ulang sekali lagi. Untuk esok, insyaAllah, 11 pagi kita akan ada slot yang ini. Memahami Alhamdulillah dalam surah Al-Fatihah. Jam 9 pagi. Kita buat melalui Zoom. Okay, ini untuk pagi. Lepas tu pula, sebelah malam, kita ada slot yang dinamakan Hanya Padamu. Edisi surah Al-Fatihah. Sama juga, maksud saya, sama ni speakernya lah, orang yang akan berkongsi pada anda semua adalah Encik Irfan juga. Dan kita pun buat melalui Zoom juga. Cuma yang ini 9 malam. Jadi ada dua. Okay. Ada dua. Esok ada dua program. Pagi dan malam. Kalau yang malam yang ini, Hanya Padamu ni, 9 malam melalui Zoom juga. Lepas tu, untuk pagi esok, Memahami Alhamdulillah. Yang ni sebelah pagi, jam 9. Hari samalah, Khamis. Akhirnya esok pagi dengan malam bersama dengan Cik Ifan. Boleh? Okay. Oh, ada link berbeza eh? Okey, maknanya ada dua link tuan-puan. Kita betulkan semula ada dua link. Kalau yang malam, untuk program malam, tuan-puan tekan yang malam. Wah, tekan yang malam cuba tengok kat komen tu, ada dua link kan. Sesi pagi tekan link ini, malam tekan ini. Ada dua link lah. Untuk pagi satu link, malam ada satu link lain. Boleh? Link berbeza. Okey, link berbeza. Boleh kot ya? Semua jelas. Jadi Alhamdulillah. Kalau tak clear, tuan-puan boleh berhubung dengan mana-mana tim kami lah untuk dapatkan penjelasan insyaAllah. So, akhir kata, program ini tuan-puan esok akan ada dua slot lah. Okay, akan ada dua slot insyaAllah. Jadi, terima kasih banyak-banyak.
untuk kehadiran anda pada pagi ini. Saya mohon maaf ada kalau ada salah silap tuan-puan. Dan kita akan bertemu kembali untuk slot mengaji ini pada hari Jumaat insya-Allah. Ya, pada hari Jumaat. Itu sahaja daripada saya. Kita tangguhkan dulu dengan tasbih kafarah surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم الحمد لله. Jadi terima kasih banyak tuan-puan. Jangan lupa hashtag kita santai tapi sampai. Kita jaga Quran, Quran jaga kita. Yang baik tu semua daripada Allah Subhanahu Taala. Yang kurang tu mungkin atas kelemahan saya sendiri. Jumpa lagi insya-Allah. Selamat menunaikan ataupun melakukan aktiviti anda selepas ini. Alright. Jumpa lagi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jumpa lagi. Bye bye. Mm-hmm.